Peguam negara Tommy Thomas sedang menghadapi satu tekanan yang hebat. Ada tiga fail di atas meja beliau. Dan beliau tidak tahu apa nak buat tentang tiga fail tersebut. Fail pertama ialah berkenaan dengan uh, rasuah yang melibatkan Lim Guan Eng. Ini berkait dengan projek terowong bawah laut Pulau Pinang. Memang confirm satu jenayah telah berlaku dan siasatan SPRM mengesahkan yang beberapa pemimpin DAP termasuk Lim Guan Eng memang terlibat dengan rasuah tapi sekiranya mereka tutup kes tersebut akan menjadi huru-hara oleh kerana MCA memantau kes ini dan MCA tidak akan lepaskan DAP ataupun Lim Guan Eng. Kes kedua melibatkan semburit kes semburit Azmin Ali disandarkan dengan Haziq Aziz. Kalau berdasar kepada surat sumpah Hazik aa, memang perkara ini berlaku. Dan sekiranya surat sumpah Hazik ni tidak ada nilai, tidak ada value, maka bagaimana pula dengan surat sumpah Azilah? Az yang mengatakan arahan untuk membunuh al tantuya datangnya dari Najib Pengakuan itu juga melalui surat sumpah Kalau surat sumpah Azilah ada value Maka surat sumpah Haziq pun ada value juga Jadi kalau nak tolak surat sumpah Haziq Maka perlu tolak surat sumpah Azilah juga ini masalahnya dua surat sumpah dan dua uh, keputusan kita buat satu surat sumpah kita kata benar satu surat sumpah kita kata tidak boleh diterima ini masalah dia jadi sekiranya surat sumpah ni dianggap sebagai bahan bukti dan ada nilai ada value maka surat sumpah haziq terhadap azmin juga boleh dianggap sebagai kuat. Ini masalah yang kedua yang uh, Tommy Thomas menghadapi. Masalah yang ketiga ialah tentang tuduhan Yusuf Rauter uh, yang dia ada cubaan uh, melewat oleh uh, Anwar Ibrahim. Yusof telah menjalankan ujian poligraf lie detector test dan laporan polis mengatakan yang uh, Yusof lulus ujian tersebut he passed the lie detector test. Mungkin keputusan poligrafi atau lie detector test itu tidak boleh digunakan sebagai bukti tetapi, ianya kuat untuk satu siasatan uh, dilancarkan. Bermaknanya, berdasar kepada keputusan poligraf, Peguam negara sudah boleh ambil tindakan terhadap uh, Anwar Ibrahim. Anwar Ibrahim pula enggan membuat poligraf. Dia kata tidak ada asas dan dia tidak disuruh untuk membuat lie detector test. Itu memang benar. Sebab Yusuf tidak disuruh untuk buat lie detector test. Yusuf volunteer untuk buat supaya beliau boleh membuktikan yang apa beliau bercakap adalah uh, benar. Jadi, sekiranya pendapat polis bahawasanya memang apa tuduhan dari uh, Yusof ni benar uh, berdasar kepada keputusan lie detector test ataupun poligraf maka, Peguam Negara tidak boleh lagi enggan ambil tindakan. Tapi, sekiranya Peguam Negara nak ambil tindakan terhadap Anwar bagaimana pula tentang Azmin? Sebab polis telah menghantar video uh, video yang dikatakan uh, melibatkan Azmin dan Haziq di Hotel Sandakan uh, ke Amerika Syarikat. Dan keputusan dari Amerika Syarikat ialah uh, nombor satu video tu tulen bukan palsu Nombor dua, memanglah pelakon-pelakon ialah Haziq dan Azmin. Seperti uh, tuduhan Haziq. Keputusan ini telah diterima ujung tahun lepas. Dan pihak polis telah berjanji mereka akan mengumumkan keputusan ini sebelum akhir tahun. Ini sudah masuk tahun baru. Tapi masih tak umum lagi sebab apa? Sebab uh, laporan dari Amerika belum diterima ke? Yang sebenarnya laporan tu sudah diterima. Masalahnya laporan tu uh, negatif untuk Azmin. Berdasar kepada laporan tersebut, confirm Azmin yang di dalam video tersebut. Jadi mereka tak boleh nak umum dan mereka tak bolehlah umum kata bukan Azmin apabila laporan tu confirm memang Azmin. Jadi mereka tak umum apa-apa, mereka delay janji nak umum tahun lepas sampai masuk tahun baru masih tak umum lagi. Ini masalah yang dihadapi oleh Tommy Thomas. Nombor satu, bagaimana nak Uh, tutup kes terowong Tanpa jadi kecoh Dan memang MCA akan kecohkan perkara ni Nombor dua Apa nak buat tentang kes uh, Semburit Apabila laporan dari Amerika confirm Orang di dalam video Pelakon dalam video confirm Azmin Dan nombor tiga Oleh kerana Yusof Rawa lulus Polygraph, lulus lie detector test uh, bagaimana nak tolak uh, tuduhan uh, Yusof ni uh, sebagai bohong atau fitnah jadi apa pula negara nak buat what is Tommy Thomas going to do tiga kes duduk di meja beliau dan tiga kes ni beliau terpaksa selesai tapi tak boleh selesai oleh kerana berbagai sebab. Sementara itu, mereka bangkitkan sensasi yang terbaru. Jadi hari ini, orang semua cerita tentang the latest sensation, the latest revelation, sensasi baru iaitu aa, press conference ataupun sidang media SPRM di mana Latifah Koya telah mendedahkan rakaman konspirasi yang berlaku 4 tahun Dahulu, konspirasi ini kononnya melibatkan Najib Rosmah uh, dan beberapa orang-orang vvip dari luar negeri. Sebab apa rakaman ini dibuat empat tahun dulu baru hari ini didedah dan sekiranya rakaman ini boleh dianggap sebagai bahan bukti kenapa ia tidak dibawa ke mahkamah uh, untuk mengkukuhkan kes kerajaan terhadap najib siapa buat rakaman ini dan adakah rakaman ini illegal illegal recording oleh sebab itu, mereka simpan dan tak berani keluarkan selama empat tahun. Latifa tidak mendedahkan siapa yang buat rakaman ini. Dan kita tahu SPRM tidak ada kemudahan, tidak ada facilities untuk nak buat rakaman tersebut. Rakaman itu dibuat oleh Bukit Aman. Dan Bukit Aman buat rakaman itu Simpan selama 4 tahun, tapi hari ini baru didedahkan. Latifah berkata, SPRM tidak akan ambil tindakan. SPRM akan serah kepada polis untuk mengambil tindakan. Kalau polis akan ambil tindakan, SPRM tidak akan ambil tindakan. Sebab apa Latifah pula yang buat uh, media? Sebab apa Latifa ataupun SPRM tidak buat laporan polis, serah rakaman ini kepada polis dan biar polis yang ambil tindakan. Apa perlu pula Latifa membuat sidang media? Padahal bukan SPRM yang buat rakaman dan SPRM tidak akan ambil tindakan terhadap rakaman ini. SPRM akan serah ke polis untuk mengambil tindakan yang sebenarnya tidak ada value rakaman ini. Rakaman ini kalau benar pun tidak boleh diguna sebagai bahan bukti di dalam mahkamah. Sekiranya rakaman ini boleh dibuat uh, boleh diambil sebagai bahan bukti, maka ianya akan dibawa ke mahkamah dah lama dah. Oleh kerana rakaman ini dibuat 4 tahun dulu. Ini cuma drama drama untuk mengalih pandangan rakyat Malaysia kepada kononnya sensasi baru dan uh, orang akan lupa tentang tiga kes yang lebih penting yang duduk di meja peguam negara. Mereka nak tolong lepaskan peguam negara yang sedang tersepit di dalam uh, tiga kes ini dan peguam negara antau SOS kerana beliau tidak tahu apa nak buat dan uh, beliau terpaksa sementara waktu mengalih pandangan rakyat Malaysia kepada kononnya kes yang terbaru padahal kes ini tidak akan ke mana juga